Untuk video ini, kami akan membincangkan tentang toxic femininity, di mana kami akan fokuskan berkaitan dengan woman card, serta mengkaitkannya dengan isu rumah tangga di antara Johnny Depp dan juga Amber Heard. Jadi, bagi anda yang tidak tahu apa itu erti woman card, woman card ini adalah kuasa, hak, privilege bagi seorang wanita dalam situasi-situasi yang tertentu. Dan contoh yang kita boleh ambil adalah sekiranya dalam situasi suami isteri, sekiranya isteri mendera seorang suami dan isteri dapat keluar dari situasi tersebut kerana mereka adalah seorang perempuan dan lelaki mendapat balas kerana mereka adalah lelaki. Dan itulah. Oleh itu, saksikanlah video yang telah kami sediakan. Hey guys, tahu tak satu hashtag yang viral, which is justice for Johnny Depp. Hashtag ni viral disebabkan ada satu audio leak, which is pergaduhan antara Johnny Depp dengan bekas isteri dia, which is Amber Heard. What about all the other times you split? Come on, you cannot act like that. It's about that. Amber Heard ni kalau korang tak tahu, dia ni heroine dekat cerita Aquaman. Relationship pergaduhan diorang ni dah lama, since 2016 lagi. But before that, Johnny Depp dengan Amber Heard ni diorang dah together, which is diorang dah kahwin on 2015. A year after that, on May 2016, Amber Heard file for divorce dekat Johnny Depp. Inilah permulaannya yang menyatakan yang Johnny Depp ni abusive. Amber Heard, dia tunjuk dia punya gambar lebam because of gambar tu, and then mahkamah dia keluarkan satu restraining order, which is Johnny Depp tak boleh berjumpa langsung dengan Amber Heard lah. So diorang have to be separate apart. A few days later, TMZ ada keluarkan satu video yang Johnny Depp ni mengamuk. Dia macam bukan mengamuk, dia being aggressive lah. Later that month, Amber Heard filekan divorce settlement, minta cerai lah. And then divorce settlement tu dia cakap Johnny Depp have to pay $7 million dekat Amber Heard. $7 million tu Amber Heard cakap dia nak donatekan dekat ACLU. On January 2017, so diorang officially cerai lah. And then lepas diorang cerai, diorang mencerita tu macam senyap. Macam orang ingat dah settle lah, dah habis lah kan, macam dah tak ada apa-apa lah kan. But akhir 2018, kes ni macam kecoh balik. Dia kecoh balik sebab Amber Heard kata yang Johnny Depp ni dia macam bukan setakat physically abuse dia, tapi mentally abuse dia juga. And then Johnny Depp, dia digugurkan daripada franchise Pirate of the Caribbean. Because of that, Johnny Depp filekan saman terhadap Amber Heard lah. Dia saman $50 million because dia kata Amber Heard ni punca dia digugurkan daripada franchise Pirates of the Caribbean tu. Johnny Depp adalah tunjuk gambar dia yang lebam dekat muka, ada tunjuk jari dia yang kena potong. Sebenarnya jari tu bukan kena potong, dia kata jari tu, masa tu Amber Heard mengamuk, Amber Heard adalah baling botol and botol tu pecah and sepihan kaca tu terpotong jari Johnny Depp. And then yang terbaru ni, which is yang audio leak tu lah, Johnny Depp cakap lah yang Amber Heard ni tumbuk dia lah apa semua kan. And then Amber Heard ada cakap yang, but you're fine, I did not hurt you, I did not punch you, I was hitting you. It's not hurt at all. Macam benda tu tak sakit pun. Macam dia pukul tu tak sakit pun. Janganlah jadi cry baby sangat. Physical fight. Such a baby. Because you start physical fight. Ada satu part of the audio Johnny Depp cakap, if things get physical, we have to separate. Amber Heard balas lah, dia kata, I can't promise you I won't get physical again. God, I sometimes get so mad, I lose it. Cuba kalau Johnny Depp cakap benda tu, obviously the moment keluar video tu terus kena tangkap. Disebabkan benda tu lah, ramailah sekarang ni barulah nak support Johnny Depp. Itu yang ada hashtag justice for Johnny Depp. For now, kita tak tahu lagi lah siapa yang sebenarnya salah kan. And then ada satu petition ni dekat change.org untuk remove Amber Heard ni from Aquaman ni franchise. So to be conclude, tak kisahlah kita ni lelaki ke perempuan ke, in the end janganlah meluahkan perasaan marah kita dengan being abusive.